Ini cerita Dapur Net. I'm Kenny. Faizal. Dan kami daripada Lagu Dari Langit Podcast, di podcast yang pertama di Kota Baru ini. Dan hari ini kita ada special guest di kita punya so-called studio ni di Dapur Net ni. Kita ada orang kuat belia Kota Baru. Orang kuat. The youngest ever candidate for, I think, for this PRN and the history of PRN. History of PRN. That's amazing. Welcome kita punya brother, Mr. Yilson Yangun. Betul? Ya, betul. Welcome. Alright. Thank you. Kita dapat tahu di berita, kami as a youth punya anulah, kira macam kita sangat berbesar hati dan sangat proud lah to have yang actually seorang muda ni. Saya ada tengok juga actually semua yang ada di YouTube dan temurama-temurama, dan kita juga mau memahami sebenarnya apa pendirian Yilson dalam mengetengahkan suara-suara muda. So dengan itu kita test power. Saya tadi hantar DM, tiba-tiba dia reply, dia on, dan dia punya PA call, dan kita dapat very good feedback lah for our podcast lah. Untuk makluman semua yang ada di sini, termasuk Yilson sekali, podcast ni banyak orang dah tahu, cuma dia sudah main peranan penting kalau di sebelah barat. Podcast ni adalah radio yang berakam, yang kau boleh playback anytime kau mau, walaupun tiada line satu, dan kau boleh pilih segmen mana yang kau mau. So macam sekarang radio, kau dengar radio itu kau dengar, kau tidak boleh tukar. Kalau dia bajau-bajau, kalau dia segmen ini, segmen itu. So banyak nak tahu, ini adalah podcast lah. So dia boleh dengar di aplikasi-aplikasi di seluruh dunia. Dan kita ada second terbesar pendengar kita adalah Amerika sekarang ni. Ada 36%, terbanyak di Malaysia lah 50 something, 36 lebih peratus pendengar daripada US. Kita ada daripada Japan and I think France a few. France as well. Dan dorang ini adalah orang-orang Kota Marudu yang menetap di luar. Yang mau tahu tentang apa yang berlaku di Kota Marudu lah. Okay, Yilson, boleh mungkin perkenalkan diri serba sedikit lah, sebab mungkin banyak yang siapa Yilson ni kan. Boleh teruskan. Okay, jadi sebelum saya mula, terima kasih kepada tim Lagu Dari Langit. Yes. Okay, sebab menjemput saya malam ini. So nama saya Yilson Yangun kan. Saya memang anak jati lah di Dun Tandik, sebagai calon paling muda dalam sejarah pilihan raya negeri Sabah. Berasal dari kampung Merak Parak, di sebelah bukit. Dan saya rasa saya orang kedua dari Merak Parak, dan orang kedua dari Merak Parak yang pernah calon di Dun Tandik ini sejak 30-40 tahun lepas. Hebat. Alright. Jadi saya baru berumur 23 tahun. Alright. Young man. Dan saya baru sebenarnya menghabiskan saya punya pengajian di UKM Sains Politik. Tetapi belum sempat konvo sebab Covid. So dia extend pergi April. Dan itulah diberi kepercayaan oleh parti untuk mewakili Parti Bersatu Rakyat Sabah. Yang mana sebahagian daripada Barisan Nasional lah, sebagai part of rakan perjuangan dengan UMNO, MCN dan MIC. Jadi inilah perkenalan yang saya boleh sampaikan. Okay, alright. Itu cukup bagus, cukup mempat, cukup power. Kita terus carry on. Mungkin Yilson kita mau panggil macam mana ni tuan? Kita panggil tuan ke, cakap bro ke, kita cakap Yilson ke, atau macam mana? Boleh cakap nama bahun boleh. Yilson boleh. Ini kita mau ni Yilson. Alright. Yilson ni reminded me of Nelson Mandela. Nelson Mandela. Pejuang aktivis lah. Humanitarian lah kan. Okay. Let's carry on with our first kita punya answer sebelum kita round up everything. Kita mau juga ada soalan daripada kita semua, apa yang kita mau soal. Saya mau soal pertama sekali, basically kita panggil ni about youth punya empowerment. Macam mana kekuatan youth. Jadi soalan saya, apa itu kekuatan generasi muda ataupun belia? Apa kekuatan diorang ni, suara diorang ni? Teruskan. Okay. Jadi sebelum tu ingin saya jelaskan bahawa belia ini adalah orang-orang muda yang dalam kalangan 15 to 40 years. Dalam dalam kita punya pengetahuan lah. 15 to 14 years. Jadi baru-baru ini kalau kita dengar di Dewan Rakyat pernah diusulkan oleh mantan Menteri Belia dan Sukan untuk letakkan 30 ke bawah ini umur belia. Jadi perubahan yang begini adalah disebabkan oleh anak muda sudah mula untuk membuat
anjakan paradigma dari segi semangat baru untuk ingin merubah, ataupun ingin menjadi sebagai pemimpin dalam kalangan pemimpin di negara kita, terutama sekali Malaysia. Jadi kekuatan orang-orang muda ini adalah satu dari segi pendidikan, tidak boleh dinafikan, yaitu apabila pengaruh daripada luar. Contoh, kita ramai anak-anak muda yang berpendidikan di negara luar, Amerika, Perancis, Jepun, dan juga mereka ini mendapat pengalaman daripada situasi yang berlaku di sana. Bagaimana negara itu boleh membangun, bagaimana negara itu boleh melonjak naik ekonomi, peluang pekerjaan yang tidak membebankan belia. Kalau kita tengok, ramai belia kita ke Australia untuk bekerja, ramai belia kita ke Korea untuk bekerja, cari cari nafkah, bilang orang kan. Jadi bagi saya ini adalah salah satu yang menjadi pertanyaan orang-orang muda, kenapa perlu keluar negara, sedangkan kita punya negara ini orang cakap adalah menghasilkan banyak bahan mentah, peluang pekerjaan. Jadi ini antara. Yang seterusnya ialah mungkin disebabkan kekuatan ini disebabkan oleh perubahan zaman. Perubahan zaman yang mana pemimpin-pemimpin yang muda ini mahu kita bercita-cita untuk menjadi the greatest leader untuk masyarakat dia. Maksud saya di sini ialah mahukan peluang untuk menjadi anak muda yang boleh menyuarakan pendapat kepada masyarakat bahawa mereka ini mampu untuk mengubah generasi, untuk mengubah landscape, terutama sekali politik negara. Sebab pengaruh orang muda ini sebenarnya lagi besar, perubahan orang-orang muda ini lagi besar. Apabila kita tengok negara-negara luar, kebangkitan orang-orang muda, mahasiswa, ini menjadikan kegairahan juga, terutama sekali di negara kita, untuk menjadikan anak-anak muda ini sebahagian daripada penentu keputusan ataupun sebagai pembuat keputusan di negara kita. Dari segi yang positif. Ya, betul. Positif. Alright, that is a strong. What we call this? A very strong reasons and what we should know as a youth lah, sebagai orang muda lah. Faizal, maybe you can boleh soal. Tadi soal, terima kasih tadi. Tadi kita tengok sekarang ni kita lebih tumpu pada belia kan, belia. Jadi maksud dia belia ni tulang belakang negara kita. Okey, jadi soalan saya sini, apakah keperluan belia di dalam membentuk Malaysia? Khususnya sekarang ni membentuk kita keluar dari Malaysia dulu lah, kita untuk Sabah ni je. Apa keperluan belia kita untuk memastikan Sabah kita ni maju? Ataupun skop Kota Marudu mungkin kan? Sebab kita Sabah, lepas mula Sabah dan kita kecilkan skop tu pergi Kota Marudu. Area kita, Kota Marudu. Jadi keperluan orang-orang muda, yang pertama sekali saya sudah sentuh ialah berkaitan dengan pendidikan. Pendidikan, kita mau ramai anak-anak muda kita untuk berfikir bahawa pentingnya pendidikan ini. Pendidikan ini bukan dari segi melanjutkan pelajaran ijazah sarjana muda, sarjana master, tetapi pendidikan dari segi kemahiran. Apabila kemahiran dapat dibuat juga oleh para belia, maka di kawasan kita ini tidak mustahil satu hari nanti sebagai pusat kemahiran yang besar. Jadi inilah antara yang memberikan keistimewaan kepada daerah kita, pendidikan. Itu pendidikan secara formal, informal. Yang kedua ialah perubahan sikap. Perubahan sikap maksud saya di sini ialah bagaimana belia itu sendiri dapat memikirkan sesuatu untuk membangunkan dia punya kawasan, dia punya area. Seperti saya seorang yang mempunyai aspirasi untuk mengubah daerah saya. Saya melihat bahawa daerah saya antara yang termiskin di Malaysia, antara yang tercorot dalam perihal KDNK keseluruhan negara. Jadi ini yang membuatkan saya berfikir bagaimana untuk kita mengubah nasib kita. Jadi kalau bukan orang muda, siapa lagi? Jadi perubahan sikap itu lebih matang. Orang muda kena cabar diri, orang muda kena cari peluang untuk mengubah. Jadi untuk mengubah, kita kena ada kestabilan politik. Jadi kena ada juga
pengetahuan tentang politik. Betul. So ini adalah antara yang menjadi kegusaran disebabkan orang-orang muda mungkin tidak berminat dengan ramai yang tidak berminat dengan politik. So perubahan sikap yaitu perubahan minda itu biarlah berpolitik secara matang. Jadi ini adalah antara yang menjadi yang menjadi keperluan belia-belia kita yang pada masa kini lah yang saya lihat, yaitu antara pendidikan dan juga perubahan sikap dalam Mindset. diri belia masing-masing. Betul, mindset. Actually we spoke about this last week about politik, pentingnya politik. Kadang-kadang kan like us, orang-orang muda ni, diorang tidak berminat politik because dia leceh, it's nothing to do with them kan. Tapi sebenarnya macam saya orang seni. Jadi dan orang sukan. Jadi bila saya drive dan gelap, itu serba sedikit macam menyukarkan kan. Dalam corner tiada lampu. Lepas tu dia lubang. Ya. Bila sini sukan mau pakai kompleks terpaksa PKB begini. So dalam masa yang sama sebenarnya kita perlu memahami politik because itu disitulah rangkuman dia yang mana bila kita faham sebenarnya kenapa tidak lampu, kenapa itu jalan raya begini berlubang, kenapa itu Berkaitan dengan development. development. So it somehow orang belia ni kita yang pendengar-pendengar kita we have to tukarlah mindset tu, mesti mau libatkan pemikiran yang orang bilang politik inilah gitu. Kenny, you got questions? So as a whole kan daripada semua yang saya dengar tu, apa cabaran dia terutamanya berhadapan dengan orang yang lebih berpengalaman, yang lebih veteran. Yes. Banyak juga yang sudah lama berpolitik kan yang Memang ada yang kecoh ni. memang nih kan. Okey, sebenarnya kena faham konteks politik itu apa. Politik is about pembuatan keputusan. Kita membuat keputusan yang bagi kita itu adalah baik. Politik is not about party. Bila kau main bola sepak pun kau ada politik. Kau buat keputusan. Okey? Kau mau pilih mana ini? Kadang kemarin di MU, hari ini di Chelsea. Ada ini politik. Alah, Dia bukan sebab MU. parti. Kan? MU kalah. So, ini adalah antara yang menjadi orang cakap politik ni kotor. Tidak, itu pun antara politik. Jadi bila bercakap tentang politik dan juga orang veteran, bagi saya orang veteran pun bermula daripada bawah. Jadi bila bermula daripada bawah, cabaran yang besar yang kita hadapi ialah pengaruh diorang tu sudah ada. Okay? Sudah bertapak. Okay? Tetapi kita kena ingat, orang-orang muda kita ini juga semakin hari semakin ramai. Jadi kita sebagai orang muda kena ambil kesempatan ini untuk melibatkan diri dalam politik supaya orang ingat, orang tahu bahwa orang muda ini ada peluang untuk menjamin masa depan, terutama orang-orang muda. Okay, saya tidak mau sentuh pasal kepimpinan orang veteran dan orang muda, tetapi yang jelas di sini ialah bagaimana kita melihat aspirasi orang-orang muda. Saya pernah dengar, Omulok polok dia bilang. Dia masih muda lagi tu. Dia dah boleh, dia ada pengalaman. Okay? Jadi saya bagi tahu tua atau muda, saya cakap yang penting ialah aspirasi. Bagaimana dia mau bagi tahu apa yang dia mahukan. So kalau tua pun, kalau veteran pun, tetapi tidak ada perubahan yang dia ingin buat, ditakuk yang lama. ya masih lagi pemikiran yang dulu-dulu, orang cakap tidak juga kita akan berkembang. Betul. So saya cabar diri saya terima cabaran orang yang suruh saya pergi bertanding, untuk saya terima cabaran supaya saya mau kasih tahu para belia bahawa belia ini mampu, belia ini boleh. Kita tidak boleh terpengaruh dengan orang-orang besar, orang cakap lama, sentimen warlord nih. Warlord. Okay, orang betul. tidak boleh terpengaruh dengan ini. So itu saya cakap. Saya contoh macam saya sekarang 6 penjuru. Saya adalah antara yang B40 dan muda. Okay, lawan dengan warlord. So ini bagi saya macam ada menarik lah. Ya, cabaran lah. Nah, ini adalah antara cabaran yang paling besar. Tapi bagi saya menarik sebab kita ingin lihat bagaimana orang muda ini menyokong perjuangan orang muda. Betul. Okay. Saya punya soalan, saya rasa ni yang next ni sudah tercover tadi. Mungkin terus boleh straight sama Faizal because apabila perlu ada tadi sudah di cover oleh, sudah covered. Ya, sudah cover just now. Tapi Faizal punya boleh carry on with number 5. Okay, tadi soalan saya ada Tuan Nielsen sebut tadi belia perlu berpolitik secara matang. Sama saat tadi mungkin saya silap dengar, kebanyakan belia di Kota Merudu ini, kita khusus Kota Merudu kan, macam tidak minat berpolitik kan.
Kalau pandangan saya secara random, saya tengok beliau suka berpolitik, cuma dia berpolitik di kedai kopi. Betul. Jadi sekarang Cerita kedai kopi. Sekarang nih apa beliau perlu ada kriteria yang perlu ada pada seorang beliau itu untuk dia berpolitik secara matang, dan di mana tempat dia suarakan pendapat dia, keinginan beliau itu sendiri. Sebab bila apa yang dong mau selalu bercerita secara dengan kawan-kawan face to face. Itu. Ini Jadi sudah. suara tuh kesana kesini Pendam. Dari bound situ saja. Jadi sana di mana Weh. dia perlu salurkan dan apa Apa yang dong kriteria perlu dong buat. perlu untuk Betul. berpolitik secara matang. Alright. Bila bercakap tentang politik kedai kopi ini, kita pun pernah dulu berpolitik kedai kopi. Oke, kenapa nih genre kita begini? Kenapa kita tidak kompleks dengan kawan-kawan saja kan di kedai kopi? So, untuk tahap yang sekarang ini ialah keperluan seperti yang itu tadi, pendidikan dan juga mindset to kenapa. So hari ini bila bercerita tentang ingin membangunkan kawasan kita kena bermula dengan pendekatan, yaitu kita ingin terlibat dalam berpersatuan. Jadi bila dalam berpersatuan, terutama sekali dalam NGO yang lebih kepada inginkan pembangunan, NGO belia, NGO yang khas untuk pembangunan, okay? Dan yang paling tinggi itu ialah join parti politik lah, okay? Jadi ini yang anak muda sebenarnya kurang, join parti politik. Bila tidak join parti politik, dia tidak akan tahu isu yang sebenarnya di dalam parti itu. Okey, sebab yang menentukan selok belok pembangunan, yang menentukan selok belok bagaimana untuk kita membawa kemajuan itu adalah daripada parti politik. Okey, daripada parti politik. Itulah sebabnya sekarang ini NGO boleh, tetapi NGO yang kita buat ini kadang untuk kita ramai-ramai saja, untuk kita siok-siok sendiri, untuk ahli, dan kurang kita suarakan tentang pembangunan. So, yang paling penting sekarang ini adalah keperluan belia untuk terlibat dalam parti politik, terlibat dalam kepimpinan parti. Jadi macam saya ingat tahun 2014, time itu pun saya struggle dengan berpersatuan walaupun SPM. Naik tingkatan 6 pun sama. So, saya memang dari dulu minat untuk berpersatuan. Okay, sebab minat saya ini mungkin lain sikit daripada belia lain. Okay, sebab saya punya niat ni, aspirasi itu saya bagi tahu, aspirasi saya tinggi. So, selepas saja sebelum menghabiskan pelajaran, saya ditawarkan, okay, untuk join party. Jadi saya mengambil cabaran, sebab kalau bukan saya siapa lagi, saya cakap. Okay, saya menawarkan diri, dia menawarkan dan saya ambil peluang. So terus dilantik sebagai timbalan ketua penerangan PBRS pusat. Okey, tinggi itu pusat. Jadi saya bagi tahu, bila saya masuk sana meeting, banyak masalah begini. Jadi ini yang membuka minda saya. Ini yang telah memberikan saya satu imajinasi bahawa keperluan belia anak muda untuk berpolitik adalah sangat-sangat diperlukan. Sebabkan itu kita mencuba menarik orang-orang muda, terutama sekali dalam parti Bersatu Rakyat Sabah PBRS. Kita ingin menghimpunkan orang-orang muda dalam ini supaya dia bercerita dalam konteks dalam konteks parti, dalam konteks dia itu ahli parti, ahli yang boleh menyuarakan pendapat untuk kita bangunkan bersama kawasan itu. Jadi bila di kedai kopi dia tidak boleh buat, tetapi bila dia ahli parti, dia suarakan, pemimpin di dalam parti itu dapat menyuarakan keinginan yang ada dalam hati. Jadi begitulah yang menjadi skenario sekarang ini, kekurangan minat belia untuk terlibat dalam parti secara langsung. Okey. So keperluan dia adalah perlu mengikuti persatuan yang persatuan lah. Tidak kira daripada, mungkin bermula daripada NGO. Kadang-kadang dia start untuk bersuara, dia mau kasih berani diri dia, baru ke politik punya parti lah. Kita carry on. Kenny, you got question? Yep. So tadi kita sentuh tentang minat belia, kan? Lepas tu pandangan orang-orang tua tentang belia ni, kan? Jadi soalan saya lah, adakah generasi dahulu tidak memainkan peranan dalam membentuk generasi atau Malaysia yang lebih baik sehingga kita belia ni perlu bersuara? That's a sensitive issue. Tapi mungkin kita boleh dapat idea daripada Yulson. Sebenarnya bila kita bercerita atau kita cuba untuk melihat kepada
apa yang dibawa oleh ibu bapak, contoh orang tua sebelum-sebelum. Bagi saya ini bukanlah suatu isu yang besar. Ini adalah bukan suatu isu yang menjadi kegusaran kita. Tetapi saya setuju bila cakap orang-orang muda tidak mengambil kesempatan, tidak mengambil peluang. Tapi dalam pada masa sama, ialah veteran ini sepatutnya memberi peluang kepada orang-orang muda. Jadi inilah masanya kita menunjukkan bahwa orang-orang muda ini mampu untuk memimpin, mampu untuk menjalankan amanah dia. Saya bersetuju jika kita kata, bila kita cakap yang orang muda ini takut. Orang muda ini takut. Dia bukan tidak diberi peluang. Contoh macam ibu bapak saya, kan. Ibu bapak saya bila saya bagi tahu dia saya mau calon, dia pun dia blur. Dia terkejut macam dia bilang macam mau pingsan. Macam percaya tidak percaya. Betul. Macam saya mau pingsan dia bilang kan. Lepas tu dia tanya lagi, "Kau boleh ke ini?" Boleh, saya terima cabaran. Dari mana duit tu semua? Dia tanya. Betul lah, kita kurangan B40. Dari mana duit semua ini? Kita percaya saja. Saya berdapati percaya kepada saya cuba menawarkan diri juga. Saya cuba cabar diri saya. Jadi ini adalah antara yang menjadi saya rasa aura ini akan membawa generasi-generasi kita untuk coba bangun. Kenapa baru 23 tahun? Saya 25 masih lagi begini, ada sudah yang 23 begini kan. Jadi inilah masanya. Inilah masanya. Sebab sekarang bukan apa, orang-orang muda ini kalau di luar negara kita tahu adalah pemimpin. Kau tengok di orang muda jadi perdana menteri. Canada, kan? Trudeau, kan? Boleh jadi perdana menteri, kan? Orang-orang muda boleh jadi presiden. Jadi inilah antara yang sebenarnya perlu kita bawa di dalam ini. Tetapi mungkinlah saya tambah, kita bukan tidak dididik berkaitan dengan itu, tetapi mungkin kekurangan peranan, peranan masyarakat untuk menyedarkan orang-orang muda ataupun menyedarkan ibu bapak sendiri tentang keperluan orang muda terlibat dalam politik. Itulah yang menjadi masalah kekangan. Dia bukan salah orang tua, tetapi kesadaran itu tidak timbul. Sebab mungkin ya kekangan, keuangan kita tiada ini, kenapa begini. Kita biarlah kasih dorang banyak duit, nanti kau kalah. Contoh itu adalah implementasi dalam pemikiran. Tetapi itulah cakap. Belum tahu. Belum coba. Sebelum kita kalah, sebelum kita mengaku kalah, bagus kita try dulu. Cakap. Kita lawan dulu. Iya. Jadi ini antara yang menjadi pengangkat aura semangat kita di sini. So basically veteran ni selain daripada diorang sebenarnya membentuk dan juga mengajar, betul. Cuma kita kena percaya yang ada yang veteran sudah naik. Diorang namo ni orang muda. Ada, mesti ada confirm di mana-mana lah. Janganlah dia budak lagi macam tadi anu cakap lah. Tapi itulah kebiasaan tu. Di sini yang kita dapat lihat Yilson, dan kita tengok macam mana Yilson bawa ini belia kan ke atas macam mana. Well, kita ada satu lagi question, ada dua sebenarnya lagi. Yilson, what will you do or create untuk Kota Marudu sekiranya diberikan peluang menjadi wakil rakyat Kota Marudu di pentas yang lebih tinggi? Apa kamu mau cakap? Propaganda ni sangat penting, especially to our followers and listeners. Betul. Yang pertama sekali, kalau orang tanya saya, ialah saya ingin melihat perubahan kepimpinan, struktur kepimpinan di peringkat kampung dulu, di peringkat bawah. Sebab apa? Di peringkat bawah ini akan menentukan bagaimana kita punya pembangunan di kawasan. Kalau peringkat bawah kita pun pincang, bermasalah, di peringkat atas apa lagi? Jadi orang-orang muda kena berperanan di peringkat bawah ini dulu, dari bawah. Maksudnya kampung-kampung JKK, ketua kampung, kita kena set betul-betul yang ini nih. Sebab inilah sebenarnya permulaan untuk kita mengangkat daerah kita. Yang kedua ialah berkaitan dengan pembangunan. Inilah pembangunan. Bila saya lihat masuk kampung, sebenarnya pembangunan infrastruktur kita sangatlah menyedihkan. Betul. Bila tengok saya punya 5 tekad untuk Duntandik, saya sudah ada 5 tekad. So itu adalah untuk keperluan saya, perhubungan jalan raya,
air, elektrik. Saya sentiasa dengar masalah dari dulu. Okey, tentang ini di gelanggang sukan, rumah-rumah orang tua yang daif, sekolah-sekolah daif. Ini adalah antara yang menjadi keperluan di daerah kita. Okey. Jadi ini yang saya kena fokuskan. Yang kedua ialah berkaitan dengan peluang pekerjaan. Orang-orang muda perlukan peluang pekerjaan. Daerah kita ini daerah yang berpotensi untuk kita bangunkan industri, membangunkan kilang-kilang. Kita walaupun buat pertanian, tetapi at least ada satu kilang yang mana kita boleh proses mungkin hasil-hasil pertanian di dalam daerah kita. Kita pun ini ada nelayan semua. Jadi bila nelayan kita boleh buka mungkin kilang untuk buat fish ball, fish cake. Contoh yang begitu. Betul. Jadi ini adalah antara keperluan. Dia mencipta peluang pekerjaan dalam tu. So yang ketiga, ekonomi. Jadi bila peluang pekerjaan dicipta, ekonomi rakyat ini akan bertambah. Jadi bila ekonomi rakyat akan bertambah, maka perubahan semakin ketara di dalam daerah kita karena ada check and balance antara peluang pekerjaan yang memberikan kestabilan ekonomi kepada rakyat, dan rakyat boleh membeli di kedai-kedai yang mana memerlukan kekuatan ekonomi supply juga. And demand. Ya, supply and demand, betul. Okey. Check and balance. Jadi ini antara nih. Yang keempat ialah berkaitan dengan pendidikan. Bagi saya pendidikan adalah sangat penting. Itu saya balik begitu, pendidikan. Pendidikan yang bagaimana? Sekolah kita ini, DUN kita ini ada contoh DUN Tandik, Bandau Tandik 2. Okey, dan Tandik 2, 3 saja. Okey, untuk DUN Bandau lah. Jadi saya kena berperanan sebab di kawasan saya sendiri pada tahun saya lupa 2008, before the PRU 14, saya dengan penduduk kampung rantis itu tanah untuk SK Merak Parak. So ini adalah antara keperluan di sana SK Merak Parak. Okey, so ini akan menjadi kenyataan apabila mungkin kita diberi peluang, kita akan menuntut kepada kerajaan persekutuan. Okey, kita akan menuntut apa yang mereka cuba ingin sampaikan sebelum ini. Jadi ini keperluan pendidikan. Lebih banyak sekolah dibina, ada juga peluang pekerjaan baru untuk penduduk di sana. Tukang kebun, kan? Jadi cikgu, kerani. Betul. Jadi semua ini bersangkutan. Yang kedua ialah sekolah-sekolah daif. Sekolah-sekolah daif kita tengok SK Tagibang, SK Magandai, kan? SK mungkin di Samparita. Ini adalah antara sekolah-sekolah yang di pedalaman. Ini adalah masanya untuk kita mengubah landscape ataupun struktur pembangunan sekolah-sekolah di kawasan-kawasan kita ini. Sangat lama saya pernah melawat SK Tagibang, saya pernah melawat SK Samparita. Saya lihat sendiri SK Samparita, jalan raya dia. Betul. Jadi inilah yang menjadi kegusaran saya sebenarnya. Tapi bikinlah kita diberi peluang, kita coba supaya orang muda ini kita ada aspirasi, kita ada idea-idea yang tersendiri, fresh idea. Sebab kita ini, contoh saya macam belajar di Semenanjung, saya sendiri melihat bagaimana pembangunan di sana, bagaimana sekolah-sekolah di sana. Kenapa saya tidak boleh bawa di tempat saya? Jadi ini antara yang kita punya, saya punya fokus. Okay? Dan yang kelima ialah berkaitan dengan keprihatinan ataupun kebajikan. Ini fokus kepada veteran, orang-orang tua, OKU, warga emas, ibu tunggal, dan juga B40. Jadi bagi saya, kita kena meraihkan mereka. Kita kena menjamin bahawa kita sebagai wakil rakyat kena prihatin dengan mereka. Jadi bantuan-bantuan kena disalurkan. Kita kena menuntut kepada kerajaan bahawa bantuan-bantuan perlu disalurkan kepada mereka. Bukan sebab kita membagi bantuan ini sebab supaya dia undi kita. No, but itu adalah keperluan yang kita perlu berikan kepada diorang. Yang kita perlu di sini. Ya, yang perlu kita realisasikan, fokuskan untuk diorang dapat makan sehari-hari yang cukup. Ya, jadi ini needs. Keperluan basic needs. Kebajikan lagi, contoh keprihatinan kita mungkin dalam pembangunan. Bagi saya pembangunan ini kita punya struktur keagamaan, gereja, surau, tokong. Ini kenapa saya letakkan di bahagian kebajikan? Karena inilah sebenarnya yang menjadi antara keperluan di kawasan kita.
bagaimana membangunkan. Sebenarnya kan bila saya tengok tanya-tanya sebelum ini, memang gereja ini dibangunkan sendiri oleh penduduk kampung dengan duit mereka sendiri. Jadi apa kata kerajaan kali ini menyediakan peruntukan khas membangunkan gereja, surau, tokong di kawasan-kawasan pedalaman terutamanya, supaya tidak membebankan rakyat, supaya memberikan peluang kepada rakyat merasakan sendiri. Kerajaan punya keprihatinan dan apa sebenarnya sumber kita di Sabah ini dirasakan semualah oleh penduduk tempatnya. Jadi ini adalah antara keprihatinan yang mungkin yang akan saya fokuskan apabila saya diberi mandat. Sebab inilah keperluan sebenarnya. Ini bukan main-main. Kita melihat sendiri dan apa orang cakap inilah reality. Betul, reality. Jadi bila kita melihat, jangan kita janji yang besar-besar, jangan kita letakkan yang besar-besar, kalau yang kecil pun kita tidak boleh fokuskan dan selesaikan. I have to agree about rumah-rumah adat ataupun rumah-rumah untuk solat apa semua ni kan sembahyang gereja ni. Because dulu before ada apa-apa begini, pusat-pusat belia adalah di tempat-tempat begini. Dia akan main takraw, dia akan berbincang meeting di surau ataupun dia akan bincang di gereja kan. So it's actually tempat orang community untuk berpusat. Betul. Sebelumnya ada belia, kita punya kampung apa semua lah. Zal, last question sebelum kita pergi last one. Soalan terakhir saya lah. Sekarang ni remaja lah belia. Apa-apa masalah diorang, apa keinginan diorang tu diorang mau sampaikan, bila untuk menyampaikan secara direct dengan pemimpin agak susah. Jadi belia sekarang dia lebih cenderung menggunakan media massa, terutama sekarang Facebook, Instagram, TikTok, itu semua. Whatever. Jadi soalan saya di sini, adakah ini salah satu kelebihan yang baik untuk belia suarakan pendapat mereka, atau dorang boleh cuba cara lain? Dia macam kelebihan yang belia perlu untuk perlu grab yang adanya media massa ni. Saya faham. Okey, sekarang ini itulah keperluan belia ialah untuk bersuara. Tetapi bersuara bagaimana? Jenis saya tidak mau kita fokuskan di media sosial. Boleh bersuara di media sosial, tetapi jika lebih baik ialah pemimpin-pemimpin mengadakan program town hall dengan belia. Jadi pemimpin itu sendiri mendengar permasalahan Face to face. Ya, face to face. So belia ini adalah peluang untuk belia terkedepan. Karena bila dia bersuara, pemimpin itu akan okey, dia punya suara, kita mendengar betul. Okey, bila dia suarakan begini-begini, okey, kalaulah dia minta pandangan terus direct, penghargaan kepada belia. Sebab pemimpin mendengar. Jadi itu antara yang sepatutnya dilakukan oleh setiap pemimpin, bukan di dalam media sosial saja. Betul ada kadang ada belia yang ini kompleks begini-gini. Betul. Pemimpin akan tengok. Tetapi tidak ada Sekadar tengok lah. Ya, sekadar tengok. Tetapi itulah pemimpin kena ada hati, kena ada jiwa untuk mendekati. Kena buatlah program yang town hall. At least dengar suara anak-anak muda. Beri peluang untuk bersuara pada orang-orang muda. Kita sudah beri peluang, seorang muda kena grab the chance. Jangan biar malu-malu saja. Ya, ini peluang yang perlu kena tangkap. Jadi inilah antara perubahan mindset kena ubah. Jadi bila diberi peluang untuk bersuara, suarakan. Begitu. Jadi keadaan yang sekarang ini oleh kerana media sosial yang paling kuat, so kena juga bertempat lah bilang orang kan, bagaimana bersuara with backgrounds lah, you have to know right before you say jangan anything. cincai lah. Jangan cincai. Betul. You don't simply say because recently about case Viviana, ini di parlimen lagi bercakap. This is so big, even this is actually embarrassing itu lah. saya bagi tahu. It's embarrassing sebenarnya. Ini pemimpin kena dengar betul-betul, kena turun padang. Apa masalah sebenarnya? Okay, don't to talk too much lah. Bagus kerja. Dengar baik-baik apa sebenarnya permasalahan. Actually kita panggil itu walk the talk. You walk the talk. Jangan Maksud you just talk, you don't walk. Maksud dia pemimpin macam jarang turun padang lah jawapan ini. Ya, pemimpin jarang turun padang. Jadi orang-orang muda bagilah peluang. Yang rajin turun padang. Yang boleh turun padang, yang masih kuat. Betul. Okay. Macam Wilson. Amin. Okay, Yulson, before we give you opportunities untuk kasih suarakan apa yang kamu suarakan. Kami ada satu quiz, very short one, tapi simple one. Kita panggil ini think fast. Okay.
So saya akan bagi kamu satu, kamu akan terus jawab apa yang terkeluar di minda lah. Like that. Contohnya, contoh lah saya sebut Muhyiddin. Kau kena jawab satu perkataan melambangkan dia. Alright. Coba kita tes. Muhyiddin. PM. Yes, okay, like Nice. that. Alright. Fast. So ada 10 questions ini, tapi this is gonna be general, dia sangat general. So don't worry, kita tidak menyentuh apa-apa. Kita start now. Proton, Wira. Tunku Abdul Rahman, Bapak Kemerdekaan. YouTube, Channel Wow. Spa, berurut. Wow. Arun Tonsom, Oh, dia ni YouTuber. Yeah. Manchester United. Ini pasukan bola sepak saya. Oh, now I know. Now we know. Trump, Dia presiden yang paling digeruni. Lee Chong Wei. Pemain badminton kita yang paling kita segani. Okay. Wow. Khairi Jamaluddin, YBKJ saya yang paling segak. Wow. Syed Saddiq, Menteri Belia dan Sukan Malaysia yang Mantap. paling luar biasa dia punya sambutan. okay. Nice. That's all. Satu. Itu 10 soalan saja. Itu 10 soalan. Sebenarnya saya mau satu saja melambangkan, tapi it's okay. It's very fast. Dia dapat buat semua dalam masa yang very singkat. So we give you opportunity, Yilson, untuk last one untuk para pendengar-pendengar podcast kami dan juga YouTube kami. Ya. Teruskan. Silakan Yilson. Okey. Ya, sekali lagi terima kasih pada Lagu Dari Langit sebab menjemput saya pada hari ini, malam ini. So ini adalah peluang untuk orang-orang muda coba untuk mengubah landscape politik tanah air. Sebab bila saya diberikan peluang untuk bertanding sebagai calon pilihan raya negeri Sabah di Dun Tandik, saya sebenarnya rasa terkilan bagaimana sebenarnya kepercayaan YB Atta meletakkan saya sebagai calon di sini. Jadi inilah peluang sebenarnya orang-orang muda mengubah pemikiran. Orang muda ini boleh, orang muda ini mampu untuk melakukan, tetapi jika tidak diberi peluang sia-sia. Jadi ini masanya. Kalau sudah dibagi peluang, grab the chance, coba kita bagilah sokongan kepada orang-orang muda especially untuk memimpin kita punya kawasan. Bukan apa? Bukan kita menidakkan yang veteran, tetapi inilah peluang untuk kita melihat bagaimana keberkesanan pemimpin-pemimpin muda. Ya, saya tahu tu tadi dia mau pemimpin muda. KJ orang muda, saya jadi orang muda. Okey, jadi ini antara yang menjadi fokus lah, iaitu mintalah, mohon merayuk pada orang-orang muda untuk menyokong orang-orang muda. Sebab bila saya naik, saya tengok saya punya saya punya kira prestasi di laman sosial pun luar biasa. Saya tahu orang muda gerun dengan apa yang saya ada. Saya tahu, saya bukan mau cakap besar, tetapi ini reality. Dan juga saya cabar orang-orang muda di luar sana untuk ambil peluang, untuk cabar diri supaya kita dapat melibatkan diri secara langsung dalam pembuatan keputusan untuk perubahan yang lagi besar untuk daerah, negeri dan negara kita. Inilah yang kita perlukan. Okey, sekali lagi kita bukan menidakkan orang-orang tua, tetapi kita ingin beri peluang kepada orang muda, idea yang fresh. Ya, dia punya kekuatan itu masih ada untuk memimpin dan melaksanakan tugas dan tanggungjawab yang penuh penuh semangat lah. That's all. Okay, alright. I give you last word untuk bagi mungkin kata semangat kepada Yilson. For me, saya sendiri, I want to wish you good luck. Thank you. Me, personally, very proud of you because I know I watch him grow up actually. Daripada dia dulu, dia memang leadership dia sudah nampak dari dulu lagi. Dia punya asrama, datang sini satu asrama dia jaga, datang sini dia boleh jaga pergi balik. Dulu dia ketua asrama sini di sini. Lepas tu dia ketua pelajar juga. So dari dulu saya sudah nampak sebenarnya. So saya personally, I'm very proud and memang kita as a belia kan, kita we need new fresh ideas. Bukan bilang veteran tu tidak idea sudah, tapi macam Yilson pernah cakap, orang muda ni dia sangat laju, very fast, and mungkin juga rajin jugalah kan, berbanding kepada mungkin lebih rajin sedikit. So kita berikan peluang dan kita sabar diri kita lah. Betul. So good luck to you, Yilson. You want to say anything to Yilson? From me personally, all the best to you. Thank you. And I'm very proud of what you're doing. Sebab kau jadi
ketua suara bagi Belia. Yeah. And all the best to you. Good luck. Thank you. Zal? Saya pula buat pengetahuan Tuan Yilson. Ya. Saya salah seorang bakal pengundi lah Oh. di N7 Ya. Tandik. Cantik. Mula-mula Hmm. bila saya tengok sejak 2-3 tahun sebenarnya saya follow kita punya corak politik, Ya. khususnya Kota Merudu. Bila saya tengok calon yang keluar, saya terkejut sebenarnya. Siapa Yilson nih? Saya tidak kenal sebenarnya. Siapa nih? Lepas tu saya pun tengok-tengok, cek halaman sosial terutama Facebook, Stok. banyak keluar. Oh dia. Saya tengok dia kerja di mana nih? Tengok rupanya baru habis belajar. Lepas tu sebelum tu saya belum tengok lagi umur. Sebenarnya saya target maybe umur 28. Terus saya 23. So young. Ya. Jadi saya terkejut. Jadi pun sebenarnya masih lagi tidak Tiba-tiba datang tahu podcast lagi. kita. Lepas tu tarik hari ini podcast kami member bagi tahu ini. Jadi saya teruja. Jadi bila sampai sekarang saya tengok cara Tuan Yilson bercakap, fakta yang Tuan Yilson keluarkan, bukan maybe 100% undi saya pergi dekat. Thank you. Sudah masuk. Satu ini sudah. There you go. Thank you. Alright, Yilson, itu saja sampai sini saya. Mungkin Yilson pun mau ada ke mana-mana sudah selepas Ya. ni. Kami ucapkan orang bilang buat yang terbaik, suarakan suara kami ni, suara-suara belia yang ada ni. All the best. Sebenarnya apa yang Yilson cakap tadi kan, kami sudah bercerita di podcast kami sebelum ini sebab kami banyak sentuh apa-apa yang berlaku di Kota Marudu. Kami mau suarakan melalui podcast kami. So inilah podcast yang pertama di Kota Marudu. Actually top 5 di Sabah sebenarnya di podcast. Ya. So Amazing. yang lain tu semua radio station memanglah dorang boleh buat, dorang kaya kan. Kita bukan radio station, but then we still can manage to do this. So good luck once again Yilson. We wish you All the best. all the best. All the best. All the best. Thank you juga untuk malam ini. Ini cerita Dapur Net. Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Se io muoio da partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E se io muoio